Assalamualaikum, Pak. Allahumma yassir wa la tu'assir. Kak Allahumma ni yassir video wa yang la Kak order tu'assir. tu, Ya Allah, kita permudah cek semua jangan siap-siap lah dipersulit. sebelum nak namun. Permudahlah urusan kami ya Allah, dan jangan dipersulit. Kalau kita doa tengok. seperti tadi, yang baik-baik akan datang, dan Kita yang tengok akhir punya api sini. diimpikan akan segera Allah hadirkan. Sering-sering doa tadi, amalkan Ini sebagai paling kuat. barakallahu fiik. Atas pun slow, bawah pun slow. Slow lah. Ini paling kuat. So video ni kalau tak pasal datang pada kilau ni dia nombor minyak je ni tau. So kalau kata untuk pelik ni nak cuci dia nanti, ini boleh baca macam biasa je, sapur semua. Kalau kelak tebal-tebal tu Kak spread dulu, lepas tu gosok lah pakai berdawai pun boleh sampai dia bersih. So tadi dia masuk sini, saya pakai togo ni. Togo ni tempat kita nak kumpul dia punya air ke, dia punya minyak ke. Panas. So terapur ni pula paling penting kepala gas. Kepala gas nanti kena pakai yang low pressure macam ni punya tau. Dia tak boleh pakai high pressure punya, kena pakai low pressure punya je. Yang macam air pusing tu tak boleh pakai, kena pakai yang basic, yang model macam ni je, low pressure punya. Sebab kalau pakai high pressure nanti boleh rosak dapur. Pressure kuat sangat nanti boleh bocor dia punya pipe semua. So kena pakai yang low pressure punya saja. So size dia bukan macam ni lah. Panjang 73, kalau untuk plate lah, panjang 73 cm, lebar 40 cm.